Jadi hari ini, saya rasa kita mendapatkan individu yang tepat untuk Datuk, memperkatakan tentang GST ini. Datuk Seri Johari Abdul Ghani, beliau adalah seorang strategis pemulih korporat dan antara yang begitu banyak sekali melakukan kempen penerangan ketika GST ini berlangsung sebelum dibatalkan pada 2018. Datuk Seri, Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum, Mas. Terima kasih kerana bersama dengan kami. Cadangan untuk mengembalikan semula cukai barangan dan jualan ini untuk merancakkan perkembangan ekonomi apakah datuk sri merasakan sudah sesuai waktunya dengan ketakutan tiga abjad di kalangan rakyat ini sehingga menjatuhkan kerajaan suatu ketika dahulu datuk sri okey pertama i think sebelum kita tengok sama ada GST ni boleh membantu kita menaikkan balik ekonomi atau tidak kita kena bezakan di antara sistem pencukaian dengan kedudukan ekonomi itu Sistem percukaian GST ini sebenarnya adalah satu sistem percukaian yang sangat efisien dan very structured. Hmm. Kalau kita tengok dalam dunia hari ini, hampir lebih 170 negara menggunakan sistem uh, GST ini, ataupun dalam sebahagian daripada negara-negara ini kita panggil Value Added Tax (VAT). VAT. Hmm. So jadi GST ini sebenarnya kita ni di kalangan negara yang paling tercorot sekali implement sistem GST ini. Sistem ini, dia sangat berkesan untuk kita mengurangkan black economy dan shadow economy. Hmm. Bila saya sebut black economy dan shadow economy ini ialah sistem ini secara tak langsung dia boleh check atau trace black economy and shadow economy supaya dia come forward to become a proper business yang declare dia punya tax mm -hmm. kerana bila cukai penggunaan ini uh, siapa uh, belanja dia bayar mm. dan kalau syarikat pula kalau dia beli barang-barang raw material dia ada kena GST kemudian bila dia jual barang tu ada GST maka dia boleh claim input tax dengan output tax Whereas kalau kita tengok sistem SST dulu, dia one-way tax. Mm -mm. Maksudnya, uh, public atau rakyat bayar uh, tax melalui SST mm -hmm. tetapi dia tak nampak. Dan kerajaan juga nak pantau lebih difficult. Mm. Cuma syarikat-syarikat yang besar-besar yang betul-betul yang genuine dari segi perniagaan mereka nanti dia akan declare SST ni. Mm. Tetapi untuk cek sama ada dia declare sepenuhnya atau tidak terhadap perniagaan peniagaan yang lain, maka sudah tentu kita memerlukan satu sistem perjukaian yang dia boleh check each other. Saya bagi contoh, katakan saya seorang pembuat. Mm -hmm. Jadi kalau saya supply barang saya kepada satu lagi syarikat, sudah tentu saya akan supply barang itu dan saya charge GST tax. Kemudian orang yang membeli barang saya pula dia akan buat produk lain mm. menggunakan barang saya. Mm -hmm. Dia akan juga ambil GST saya itu dia masukkan sebagai input. Kemudian dia boleh claim balik dia punya output. Mm. So jadi net dia ialah ketiga-tiga syarikat yang terlibat di antara pengguna, pembekal, pembekal nombor dua, pembekal nombor tiga, semua ini masuk dalam rangkaian kita declare kita punya tax. Mm. Now dalam jangka masa panjang kebaikan sistem ini ialah dia memberi pendapatan yang lebih kepada kerajaan bukan kerana kita ambil secara uh, total kepada pengguna tetapi kita mengambil daripada sistem yang tidak cekap itu hmm. jadi banyak orang kurang kurang faham ini dia sistem yang tidak cekap sebab tu kalau dalam dunia mana-mana negara yang mula implement GST ini Memang dia teruk kena balasalah. Mm -hmm. Memang dia kena teruk kena kecam. kena kecam dengan rakyat <coughs> sebab rakyat tak faham. Mm. Tapi sebuah kerajaan kita mesti buat benda yang betul. Mm -hmm. Kalau kita ada uh, black economy, shadow economy kemudian lawan dengan ekonomi yang proper. Bermakna kita tak letakkan mereka ini dalam same level playing field. Mm. Uh, jadi bila tak ada same level pemimpin, macam mana dia nak compete? Satu tak bayar tax, satu declare setengah tax, satu lagi bayar tax sepenuhnya. Jadi inilah yang kerajaan cuba buat. Dan uh, dalam dunia, kita the only negara yang implement GST, lepas tu kita withdraw. Retrack. Hmm. Retrack balik. Mana-mana negara yang buat ni, ramai juga negara yang buat terlebih dahulu daripada kita, uh -huh. sebagian daripada mereka kalah juga pilihan raya. Uh -huh. Tetapi, sistem uh, itu berjalan. Kerajaan sistem berjalan kerajaan yang ambil ahli dia teruskan hmm. sebab dia tahu cuma kerajaan yang benar-benar kukuh dan kuat berani buat GST ni. Hmm. Kalau tidak dia takkan berani. Hmm. Dan kita lebih memikirkan pasal negara. Betul. Bukan so much untuk kepentingan politik. Hmm. Karena dengan ini maka kita boleh trace balik semua syarikat-syarikat uh, yang sebelum ini tidak declare hmm. apa ni, tax, cukai ataupun dia declare cukai, dia kutip cukai tapi dia tak payah kerajaan sebab there's no way we can check this hmm. individual company on daily basis. It's almost impossible. Hmm. So, jadi dengan ada sistem yang betul, maka kalau hari ini, tahun ini dia terlepas, tahun depan kita akan dapat. Kalau tahun nombor dua tak dapat, tahun ketiga guarantee akan dapat. Hmm. Bila kita dapat, tangkap bahawa dia tak declare dia punya tax, maka kita akan backdated tax itu pada tahun pertama, tahun kedua dan tahun ketiga. So, jadi proses ini yang sebenarnya banyak orang tak faham. Dan dia terbukti apabila kita meningkatkan pendapatan kita waktu kita implement GST ini, sebenarnya additional tax yang kita dapat ni lebih banyak datang daripada syarikat-syarikat yang dulu tak bayar SST ataupun dia bayar SST tapi dia tak bayar sepenuhnya. Mm -hmm. Mungkin dia jual uh, 20 juta, dia bayar SST diklaim 10 juta punya jualan. Yang mm -hmm. lagi 10 lagi dia tak tak declare. Jadi bila kita tengok benda ni baru kita nampak bahawa dari additional tax yang kita boleh dapat kepada mereka yang tidak declare sepenuhnya ataupun lagi daripada cukai. Mm -hmm. Jadi proses ini yang kita cakap kita buat elimination black economy dan shadow economy. Ekonomi. Hmm. Dan uh, kata Datuk Seri Awal tadi hmm. bahawa kita lah antara satu-satunya negara yang dah memperkenalkan GST ni kemudian menarik balik apabila berlaku perubahan kuasa. Ini suatu senario yang tidak berlaku di negara-negara uh, majority yang memperkenalkan GST ini. Dan ada juga cadangan yang telah pun ada dibuat supaya cukai ini digabungkan SST dan juga GST dan dinamakan cukai harmoni. Jadi Datuk Seri, adakah perkara tersebut boleh berlaku? Saya macam tak pernah dengar istilah cukai dia harmoni. Dia sebenarnya banyak orang tak faham. Hmm. Uh, bila dia cerita soal uh, cukai harmoni ni. Iaitu menggabungkan GST dengan SST. Bagi saya, bila kita cerita soal cukai. Dia kena be specific. Dia tak boleh kita gabung-gabung ni. Lepas tu kita panggil tukar nama. Hmm. Sebenarnya walaupun kita gabung. Sebenarnya ni ini adalah satu kumpulan. Haa... Uh, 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 peniaga-peniaga yang merasakan dia nak SST. Hmm. Dia tak nak GST. Hmm -mm. Sebab GST ni, sistem ni memang cekap lah, efisien. Tapi kalau SST ni, dia ada lagi masa untuk declare, tak declare, nak declare lambat. Hmm -mm. You know. mana dia dia ada sebab tu. Now, salah satu sebab dia ialah SST ni, barang yang dikenakan cukai, 6,000 lebih kurang 6,400 hmm. item. Hmm. Kalau pergi ke GST, dia lebih kurang dalam 11,000. Jadi dia cuba cadangkan kepada cukai harmoni ini. Apa kata kalau kita gabungkan barang-barang yang kena cukai ini, tapi kita masih buat GST. Hmm. Eh, kita masih buat SST. Saya rasa bukan soal barang. Dia soal sistem pencukaian itu. Yang mana lebih berkesan dan dan memerlukan kurang pemantauan. Dia Self-reporting, hmm. yang itu yang kita nak tekankan supaya lebih efisien. Lebih efisien. Jadi hmm. kita tak boleh ada sistem uh, cukai, dia cukai sama ada cukai pendapatan, cukai korporat. Hmm. Dia tak boleh kita jam, campurkan hmm. cukai korporat dengan cukai pendapatan. pendapatan. Hmm. Dia pengiraannya berbeza. Betul. Jadi kenapa kalau SST ada lebih kurang 6000 ribu lebih item yang kita cukai kan, kenapa GST ada 11000? ribu? Now, GST walaupun ada sebelah 11000 tapi kalau peniaga-peniaga, dia boleh claim input. Mm -hmm. Dia boleh, maknanya kita ambil the difference saja. Mm -hmm. Whereas SST, dia bertingkat. Betul. Bermana lepas, hari ini saya dah kenakan 10%, mm -hmm. orang lain yang beli barang saya pula, dia tetap kena. lagi-lagi 10%. 10%. Mm -hmm. Akhirnya, bila sampai ke pengguna, harga menahan. Tiga kali charge mm. Kan? Jadi, whereas GST, dia cuma ambil the difference saja. Kita allow you to deduct input, kemudian kita kita price kita punya produk. Orang yang beli produk ni pula kalau dia jual kepada orang lain, dia di input. Jadi in between tu kita adalah bagi exemption. Barang-barang yang kita rasa diguna pakai oleh golongan-golongan B40 ni, kita tak kena cajkanlah. Mm hmm. GST pun tak ada. Tapi konsep sistem ni yang perlu kita perbetulkan mm -hmm. iaitu yang mana efficient. Tapi kalau saya tengok di antara SST dengan GST ni GST ni lebih efisien. Sepatutnya kalau saya lah. Uh, bila kerajaan bertukar. Sebab kerajaan ni nak nampak popular. Uh -huh. Yang yang menang tu nak nampak popular. Sepatutnya dia buat. Okey kita satu tukar, tukar GST ni. Turunkan. Turunkan. Hmm. Percentage. Hmm. Daripada 6% mungkin turun 5%. Hmm. Ataupun 4%. Hmm. Kemudian barang-barang yang kita pernah examkan. Daripada GST. Kalau dia nak lebih popular. Dia... Panjang kan list tu hmm. Lebih banyak barang yang tak kena Tak kena JST hmm. Tapi sistem jangan tukar <coughs> Kerana Bila you tukar sistem ni Dia menyebabkan uh, Banyak masalah yang berbangkit Kepada peniaga-peniaga Ataupun syarikat-syarikat Kerana -syarikat. <coughs> dulu dia menukar Sistem JST ni kepada JST Kita dah bagi dia punya adjustment period Ataupun period untuk adjust uh, si Untuk adjust sistem hmm. tu Tapi sekarang ni dia nak kena ejah balik hmm. SST. Hmm. And now, masa tak bersesuaian. Kalau kita nak pergi introduce balik GST sekarang ni, tak bersesuaian kerana apa? Keadaan ekonomi kita tak menentu. Hmm. Right? Jadi kita baru saja recover from pandemik ini. 2020-2021 ni kita lockdown, buka, tutup, hmm. buka, tutup. Hmm. Jadi banyak uh, bisnes kita terjejas. Jadi kalau kita buat GST dalam, around this time, dia akan bagi ekonomi impact kepada negara. Hmm. Sebab setiap kali kita buat GST ni dulu, dia akan ada spike increase in kita punya produk. Hmm. Sebagai contoh, eh, sekarang ni kita buat SST. Barang-barang raw material yang kita beli ini semua dah ada SST. Hmm. Lepas tu kita buat, besok kita nak buat GST. Bermakna barang-barang ni kita tak boleh pulang kepada supplier pembekal. pembekal. Hmm. Kita dah bayar SST. Betul. Kemudian bila kita nak manufacture produk ni kita pakai kos apa? Kos mm -mm. yang kita pakai ni adalah kos yang ada mm. dalam SST tu. Mm. Bila kita jual kita jual pakai GST. Jadi, Jadi akan... dia akan ada spike sikit. Mm -hmm. Sebab tu waktu kita implement dulu GST dia ada spike sikit peningkatan. Peningkatan price tu tapi untuk temporary saja. Sementara saja. Sebab tu kita bagi banyak financial assistant kepada golongan-golongan yang terjejas. Syarikat-syarikat pun kalau dia boleh uh, Uh, minta exemption Some of the payment of the Apa ni kita punya SST yang dia dah bayar Untuk raw material tu Kita boleh bagi rebate Untuk uh, adjust that period So, so adjustment period tu ambil masa Tapi kalau kita buat sekarang ni Dengan ekonomi yang tak menentu Kemudian barang harga-harga barang inflation dah tinggi Kita buat pula GST Dia akan ada spike balik semula Dia akan bagi impact kepada ekonomi Selalunya bila kita implement benda ni tapi bila ekonomi kita sedang berkembang dengan baik dan kita implement jadi kalau ada spike pun dia ada cushion sikit. jadi ini yang yang saya rasa kalau hari ini nak buat uh, agak kurang sesuai kerana dia akan bagi impact kepada uh, ekonomi kita. Mm -mm. Tapi nanti bila dah recover nanti we have to get prepared lah. Mm. To prepare this. Itu pandangan saya lah. Kalau saya lihat daripada senarai negara di rantau ini Datuk Seri nampaknya hanya Malaysia yang tidak mengamalkan GST negara-negara ekonominya yang lebih belakang daripada kita termasuk Myanmar Laos juga telah ada GST dan di Indonesia GST yang disebut sebagai pajak pertambahan nilai atau PPN itu dikenakan tarif sebesar 10% Pak jadi ini berbeza dengan kita yang dahulu hanya 6% Indonesia tarifnya lebih besar lagi itu pun terus mengamalkan GST. Uh, jadi kalau nak memperkenalkan semula GST ni, Datuk Sri, dengan kekuatan nilai dolar Amerika yang semakin mengukuh, ringgit semakin melemah, apa agaknya konsekuens atau kesan yang boleh berlaku kepada para peniaga tempatan kita? Ya, macam saya sebut tadi lah. Masa dulu kita buat GST, kita introduce GST ni, ekonomi sudah berkembang. Hmm. GDP kita meningkat. Jadi bila kita introduce, walaupun ada spike, jadi dia punya impact kepada ekonomi tak berapa sangat. Hmm. Tapi sekarang ni dengan inflation tinggi uh, kita punya currency apa ni jatuh. Hmm. Jadi kita buat pula GST around this time the impact of the spike of the GST punya implementation ini akan memberi kesan yang begitu teruk kepada sistem ekonomi. Kita. Cushion mm. pun tak boleh bantu Datuk Seri. Cushion pun tak boleh sebab kerajaan <laughs> pun bukan ada banyak duit sangat mm. nak cushion. Dulu kita ada lah duit banyak. duit-duit mm. ha, yang kita ada kita bayar untuk cushion mm. kan peniaga-peniaga ni. Sekarang ni hutang kita dah Satu perpuluhan Satu trilion lebih. Uh, itu yang kerajaan ada hutang dulu kita punya hutang baru 900. Mm -mm. Jadi waktu kita implement tu kalau kita nak pinjam nak cushion pun kita boleh buat. Mm. Sekarang ni dah 1 juta 1 trilion lebih hutang. Mm -mm. Jadi sekarang ni, kalau kita tengok dengan negara lain tadi kan, isu dia, dia orang agree on the GST ni kerana sistem tu cekap. Mm -hmm. Jadi dia kurang memerlukan ramai enforcement. Pemantauan, Pemantauan tu pementauan boleh dikeluan. Tu. Sebab mm. dia otomatik dia boleh offset. Mm -hmm. Contoh, ah I bagi contoh lah. Kita... us meniaga barang A. Mm -hmm. uh, Izuan meniaga barang B. Mm. Right? So, Izuan supply kepada ane uh, ni, supply kepada Izwan uh, supply katakan 1 juta mm. so 6% you kena bayar lebih kurang 60 ribu lah mm -hmm. right so 60 ribu you charge GST kepada Izwan guna 60 ribu tu sebagai dia punya input bila you supply kepada orang lain mm -hmm. katakan you jual harga uh, 1.2 2 juta 2 juta mm. so yang ambil 6% 1.2 juta berapa GST tu tolak 60 juta the difference 60, tu. you, you banyak mm -hmm. and you dapat you dah charge dia orang you punya raw material pula you beli you pun kena 6%. Betul. So you dah charge is one 9% tolak supply tu jadi kita bayar dia different. Mm. Jadi kalau iswan declare Moaz tak declare something wrong somewhere. Masuk tahun kedua kita mm. eh pasal apa tu? Tu? you you, you claim mm -hmm. input mm -hmm. tapi orang yang you claim input ni tak tak ada apa-apa rekod Tak ada rekod mm -hmm. Jadi saya kalau Tahun pertama saya tak dapat mm. Tahun kedua saya akan trace Masuk tahun tiga akan kena mm -hmm. Lepas tu saya cakap Okay Moaz, Kenapa tak bayar uh, GST yang mm -hmm. telah dicarjakan kepada Izzuan mm -hmm. Tahun pertama tahun kedua tahun ketiga You nak jawab apa? Ha, tu lah, terlupa tak boleh tu. Ha, kan? tak terlupa, kena 45% Tak lah. <laughs> <laughs> nanti Jadi nah. saya rasa macam peniaga, ada setengah peniaga Suka lah Datuk, maksudnya as, Bila ada GST ni, dia rasa lebih takut lah ha. Susah nak ada ketirisan tu lah so, ketirisan, Satu, nombor dua, kalau dia betul-betul genuine Jadi kalau dia Dia peniaga yang betul-betul genuine Dia kita put everyone at same level Playing field hmm. Kalau tidak, kalau SST ni Ada separuh syarikat bayar SST penuh ada syarikat bayar setengah saja SST kerana dia di declare setengah dia turnover. Mm hmm. Ada satu lagi syarikat langsung tak declare. Mm hmm. Ha, dan ini yang kita panggil black economy ni. Mm -hmm. Kan tapi mm -hmm. dia buat benda yang sama. Mm -hmm. Bila sampai di pasaran, pembeli-pembeli yang ada di luar sana dia bukan tahu datang dari mana. Mm -hmm. Siapa bayar, siapa tak bayar. Betul. Faham tak? Mm -hmm. ha, jadi ini yang menjebakkan sistem ni yang saya beritahu bahawa mana-mana negara yang implement ni dia tak pernah cancel. Tak pernah cancel. Of course lah ada juga yang kerajaan-kerajaan dia orang kalah lah tumbang mm -mm. lah pasal mm -mm. dia spike gitu. Dan mm. orang tak faham. Itu satu. Nombor dua dulu kita beli barang dapat receipt. Tak pernah tengok ada tax SST. Mm -mm. Tapi bila GST ada tax. Mm -mm. Jadi kita rasa eh, kenapa aku kena bayar tax ni? Oh. Sebenarnya dulu kita dah bayar dah dulu Betul. tapi kita tak nampak. Betul. Ha, jadi biasalah, kadang-kadang orang ni dia lebih suka tak tahu daripada tahu. <tuh>